أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه. يا الله إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم شؤون الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقلة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحاق بالحاق والهادي الى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى اله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حيلة أدركني La ilaha illallah wahdahu la syarikalah Lahul mulku wa lahul hamdu Wahu ala kulli syai'in qadir <laughs> Alhamdulillah pada pagi ini Walau sama-sama kita merafakkan rasa syukur Yang setinggi-tingginya kepada Allah subhanahu wa ta'ala Yang mengizinkan kita untuk bersama lagi Dalam kuliah khas online di bawah tajuk kehidupan di alam barzakh yang dianjurkan oleh grup infak Masjid Darsa 15. Mudah-mudahan Men grup ini sentiasa mendapat rahmat dan berkat daripada sisi Allah. Diampunkan dosa kesalahan mereka, dimudahkan kehidupan mereka di dunia dan juga di akhirat. Dimurahkan rezeki dan diberkati Mudah-mudahan anak, anak keluarga cucu Cicit mereka Dijadikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Insan-insan Yang soleh berbakti Sepanjang masa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Allah. Kehidupan di alam barzakh Alam barzakh ialah kehidupan yang Bermula kehidupan sebenar kita seperti mana kata ulama An-nasu niyam Fa'idha matu istayqadu Manusia semuanya tidur Bila mereka mati Baru mereka jaga Tentuan muslimin dan muslimat Yang dirumati Allah sekalian Kehidupan sebenar kita ialah kehidupan lepas mati kita kehidupan kita di dunia ni ialah kehidupan yang sementara wa innal akhirata lahiyal hayawan akhirat ialah kehidupan yang sebenar-benar kehidupan akhirat itu bermula di alam barzah ataupun alam kubur سبرتيمانا نبي صلى الله عليه وسلم نقول اللهم صل على سيدنا محمد القبر اول منزل من منازل الاخره فمن نجى منه فما بعده ايسر ومن لم ينجو منه فما بعده أشد Nabi kita sebut Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kubur ialah perhentian pertama daripada perhentian-perhentian akhirat maka siapa yang selamat di alam kubur maka alam yang bakal ia tempuh semakin mudah tetapi sesiapa yang tidak selamat di alam kubur maka alam yang ia tempuh maka perhentian yang dia bakal temui dan tempuhi semakin payah. Sebab itu tuan-tuan muslimin dan muslimat masa Allah selian perjuangan kita ialah perjuangan untuk meletakkan diri kita sebagai orang yang bakal selamat nanti bila mana kita balik berjumpa Allah bila mana tempat tinggal kita ketika itu ialah kehidupan lepas mati itu kehidupan di alam barzakh. Muslimin dan muslimat mato Allah sekalian. Bila mana seseorang itu mati dan dimasukkan ke dalam kubur maka bermulalah kehidupan dia yang sebenarnya. Sebab kehidupan yang sebenarnya bermula daripada kubur dan berakhir di antara dua syurga ataupun neraka itulah kehidupan kita banyak orang yang tahu tentang kehidupan lepas mati tapi banyak yang mendustai melalui tindakan melalui tindakan dan cara-cara kehidupan dia di dunia dia tahu mati itu benar tapi sebab itu kata ulama tidak ada satu kebenaran tidak ada satu yang benar yang paling didustai menaikan mati tidak ada satu benar yang benar yang paling didustai menaikan mati tahu mati itu ada tapi tak ramai bersedia untuk mati sedangkan mati itu resiko resikonya ialah kehidupan lepas mati ...pita amai yang mempersiapkan diri... ...dengan persiapan yang sebenar-benarnya... ...sebelum mati. Bismillahirrahmanirrahim. Seseorang itu akan bermula... ...hidupannya... ...selepas mati... ...dengan... ...dimasukkan ke dalam kubur. Bagi umat Islam... ...di Malaysia si mati akan terlebih dulu ditalqinkan. Ditalqinkan makna diajar. Apa nanti ia akan jawab bila mana datang malaikat menyoal. Seperti mana orang yang nak mati diajar untuk mengucap La ilaha illallah. Seperti Nabi sebut laqinu mautakum biqauli la ilaha illallah. Ajarkan orang mati kamu dengan la ilaha illallah. Maka sebagai satu bantuan orang hidup kepada orang mati. Sebagai satu pertolongan orang yang hidup kepada orang mati. Mereka terlebih dulu ditalqinkan. Sama ada dibacakan dalam bacaan dalam bahasa Arab ataupun dibaca dengan bacaan talqin itu dalam bahasa Melayu. Mungkin ada orang kata, macam mana? Orang di dunia membaca, adakah didengar oleh orang mati? Tuan-tuan ya, muslimin dan muslimat untuk Allah sekalian, para ulama mengambil istimbat daripada apa yang Nabi kita suruh bila mana kita lalu di kubur maka yang disuruh oleh Nabi ialah memberi salam kepada orang mati jadi bagi salam pada orang mati orang mati duduk di dalam kubur kita hidup di alam dunia jadi kalau tak sampai salam kita mana kan Nabi suruh kita membaca atau memberi salam kepada orang mati Demikian juga yang Nabi buat dalam perang Badar ramai pemimpin-pemimpin Quraisy terbunuh dalam peperangan Badar. Dan mereka di dikuburkan dalam satu lubang. Dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menyebut seorang demi, demi seorang. Apa yang kamu telah temui selepas kamu mati? Nabi sebut nama, lebih tanya, apa yang kamu telah temui selepas kamu mati? Jumpa lagi apa yang yang ku janji. Apa yang ku katakan. Jadi daripada situ Allah Masya Allah Sayyidina Muhammad maka para ulama mentalqinkan orang mati. Jadi talqin ni satu bentuk ajar orang mati. Dan juga mengajar orang hidup. Orang-orang yang duduk dengar talqin tu diajar. Secara teori. Nanti kalau kamu mati, kamu pun akan ditanya. Kamu pun akan ditanya oleh malaikat seperti mana orang yang mati ini dia akan ditanya oleh malaikat. Cumanya, orang yang baca talqin, dia hendaklah membaca dalam bentuk yang lebih menginsafkan sebab dia juga mengajak orang hidup contoh dia jangan baca dalam keadaan uh, mendatar dia kena baca dalam keadaan menyentuh hati yang mendengar di atas muka kubur contoh wahai patih zakaria nanti bila datang dua orang malaikat yang bernama muka dan nakir. Jangan engkau gentar. Jawablah dengan penuh yakin. Siapa Tuhanmu? Jawablah Allah. Jadi biar bacaan kita itu ialah bacaan talqin yang kita ajak orang kubur pula. Jadi maknanya, Betul lah ilmu itu dipelajari daripada keluar daripada perut ibu sampai masuk ke dalam perut bumi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab itu satu kalam yang masyhur yang Nabi sebut utlubul ilma minal mahdi ila al-lahdi. Tutuplah ilmu daripada buayan sampai ke liang lahat. Itulah yang dimaksudkan dengan talqin. Sampai mati pun masih belajar. Sebelum mati belajar, mati dah pun belajar lagi. Tutuplah ilmu daripada buayan sampai ke liang lahat. Muslimi dan muslimat, mata Allah sekalian. Malaikat akan datang apabila usai orang yang mengeringi jenazah. Dan selesai pengkebumian mayat, maka orang pun mula bergerak balik. Orang yang dalam tanah, dalam bumi, dalam kubur akan mendengar heret kasut orang yang balik. Patient dia, sistem dia. Bila mana orang balik, orang dah balik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Waalaikumussalam. Bila mana orang dah balik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka malaikat ma pun datang. Yang pertama malaikat ma yang mai ni nama malaikat ma roman. Malaikat ni Dia suruh kita Hak mati tu Menulis Kebaikan-kebaikan kita Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Amal baik dan buruk kita Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Yang pernah kita buat di dunia Menulis dengan cebisan keingkapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Jadi maknanya bermula dah perhitungan. Ketika tu mana yang kita ingat kita tertulis. Kemudian barulah datang dua orang malaikat. Nama malaikat Munkar dan Nakir. Malaikat ni dia mai ke orang. Kalau orang tu baik, dia mai cara baik. Kalau Buruk orang ni hidup atas muka dunia dan main cara buruk juga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Malaikat ni tuan-tuan bila dia main Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kalau buruk dia main dengan iringan dia tu dengan seperti guruh seperti lintar halilintar panah petir jadi intro dia pun dah menakutkan habis dah aku tuan, -tuan Malaikat ni kata ulama dia ada warna dia. Warna dia Allah salli ala sayyidina Muhammad hitam kebiruan. Hitam kebiruan. Dan kita pada ketika itu yang dimasukkan dalam kubur tadi dalam keadaan dilentangkan akan bangkit. Akan dibangkitkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk menjawab, Marabbuka, siapa Tuhan kamu? Jadi kalau mai macam tu lah kita kata no. Kita tak boleh bayang. Malaikat tu tanya. Marabuka. Waktu tu kita akan jawab dalam bahasa dia yang ditanya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan kita tamu ke dunia tak perlu pun menghafal. Yang ditanya tu amalan kita yang akan jawab. Kalau hidup betul-betul kita hidup dalam keadaan mempertuhankan Allah, jawablah dengan jawapan Allahu Rabbi Allah Tuhanku Man Nabi Yuka Siapa Nabi kamu Kalau kita hidup Kita tak berengar dengan Nabi SAW Bahkan kita mencintai Rasulullah lagi Jawapan yang kita akan jawab Ialah Muhammad SAW Nabi Ma Qiblatuka Siapa Ma qiblatuka Apa qiblat engkau Kalau hidup kita sembahyang Kita tak pernah meninggalkan sembahyang Walaupun satu waktu pun Maka keluarlah jawapan Daripada amalan kita Al-Ka'batu qiblati Ma ikhwanuka Siapa saudara kamu kalau kita hidup, kita tak pernah mengguris perasaan orang-orang Islam. Kita tak pernah menzalimi orang-orang Islam. Kita tak pernah memperdaya orang-orang Islam. Kita tak pernah melustai, membohongi mereka. Bahkan kita jaga jiran kita, jaga kawan-kawan kita, kita hormati semua orang Islam. Ketika ketika ketika, ketika itu kita akan kata al-muslimuna ikhwani. Orang-orang Islam ialah ikhwanku. Kita akan ditanya lagi. Ma imamuka? Siap apa ikutan kamu? kalau hidup bukan sekadar dalam bacaan al-Quran tapi menjadikan Quran sebagai pedoman ketika itu kita akan kata al-Quranu imami habis jawapan bila habis jawapan kita berjaya macam orang ditanya dalam tembuluga kan sebelum ditanya tanya tu tetap bila selepas jawapan kata malaikat dengan penuh senyuman silakan kamu dah selamat bila dah selamat kita kata Alhamdulillah Selamat ya Allah Jasad yang diri tadi Jasad yang Allah hidupkan dalam kubur tadi Yang duduk tadi ni roh akan pergi Jasad ni akan rup. Hak diri tu akan turun Akan tak tu akan jatuh rup. Sebab tu Pengalaman orang yang korak kubur Dia tengok mayat ni Tulang-tulang ni selunguk Duduk selunguk no? Duduk selunguk Sedangkan dibaringkan sebelum dia mati. Maknanya ma'wah yang ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala nekat malaikat tadi dapat menjawab soalan Sayyidina Muhammad ketika tu luruh ruh duduk senunggu ruh pun pergi. bila ruh bumi, rupa-rupanya kawan-kawan kita, sanak saudara kita, mak ayah kita, adik kita, abang kita yang mati yang dikebumikan di kubur yang sama dah sedia menanti. Pakat bersedia menunggu kita, duk tunggu dah. Depa tahu siapa yang mati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Siapa yang mati dan dimatikan oleh Allah. Tengok-tengok kita subhanallah pakat bangkit menyambut kita. Perlu macam kita berjumpa orang-orang itu di dunia ni. Apa apa macam mana hang apa semua ya Allah. Pakat duk sembang. Barzakh ni ialah satu dia ialah tempat waiting room sebelum bergerak kepada masyar sebelum kebangkitan. Waktu saya bila mana senik ke Batu bila duduk di dewa menunggu Saya rasakan Macam ni Duduk di dalam Alam barzakh Dia ialah barzakh Iaitu perantara Dia ialah satu Sempadan di antara Alam kehidupan dunia Dengan alam kehidupan akhirat Allahumma salli ala sina muhammad Jadi pakatlah bertanya Habak aku Hamati sebab apa Aku lah Aku mati aksiden. Hang sedang dengan apa? Aku sedang dengan lori. Allah dia kata, aku nak pergi ambil anak tuition. Aku naik motor. Waktu aku nak kona keluar daripada simpang aku tak nampak lori tu. Kenal lori tu. Allah Masya Allah sebab tu lori bila dengan lori tu pam ketika nyawa dicabut. Sebenarnya lori tak cabut pun nyawa boleh tercabut. Kalau lori tak belah pun, orang tu akan mati. Ah, sebab, ya. Sebab dulu waktu perjanjian Allah dengan malaikat maut. Azrael. Ketika Allah nak bagi tugas kat dia, mencabut jawa manusia, dia kata, Tuhan, aku habislah aku, Tuhan. Semua orang benci kat aku. Kata Allah, Wahai Azrael, tak apa. Aku buat setiap orang yang mati ada sebab. Maka setiap orang mati, orang akan tanya, dia mati pasal apa? Sewa? Covid. Dia mati pasal apa? Aksiden. Dia mati pasal apa? Sewa? Jantung. Sebenarnya, sebab tu tak ada. Masa sampai, mati. Itu hakikatnya. Jadi sebab itu, Allah SWT ada Sayyidina Muhammad, bila mana orang tu kena belah dengan lori, aksiden. Masa'ala Sayyidina Muhammad. Ruh ni, tapi mana? Lut tentu ya? Jadi bodoh. Tengok. Apa ni jadi perkakulah ni? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Jadi bodoh orang tu Ada satu masa Satu orang Satu orang Manager satu kilang Dia main daripada Jerman Manager ni Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Dia Kristian Dan dia tak suka Kepada Islam Tiba-tiba bila Mai diantak oleh syarikat dia, oleh kilang dia, Mai ke Malaysia, tiba-tiba driver dia ialah seorang Islam. Seorang Melayu, Muslim. Dia tak suka kepada orang Islam. Tapi oleh kerana tu telah ditunjuk untuk jadi pebandu dia, okeylah. Dalam beberapa bulan khidmat, tiba-tiba berlaku aksiden. Berlaku aksiden tu hebat dahsyatnya. Manager ni mati. Terkepit. Bismillahirrahmanirrahim. Terkepit. Bukan, manager ni tak mati. Dia terkepit dia, cuma tak boleh nak keluar. Tuan-tuan tahu siapa yang meluarkan dia? Driver dia mati. Driver tu buat keluar dia. Driver tu mati mati. Driver tu lah dilihat angkat dia memudahkan nak keluar angkat daripada kereta keluar dan driver tu di mulut dia berkata Allah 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 tu kata Allah sampai keluar daripada kereta dan orang ni bila mana driver tu duk kata Allah driver hak mati tu jasad tinggal roh tu keluar roh driver tu keluar angkat dia angkat jasad dia buat keluar daripada kita Allahumma salla ala sayyidina Muhammad dia. dan dia pun bila mana driver dia tu kata Allah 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 dia pun kata Allah Allah ha kata juga sampailah datang pertolongan orang bawa dia ke hospital ni dia cerita sendiri bawa dia ke hospital masa Allah Muhammad masih di mulutnya kata Allah bila sampai-sampai di hospital, waktu dia rawat, oleh nurse di hospital, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, yang rawat tu satu orang nurse bangsa dia, berbangsa India. Dia tanya, nurse apa saya kata ni? Kata dia. Nurse tu tak tahu apa. Dia kata, nanti kita panggil nurse layu. Bila panggil nas Melayu ni kata yang kata yang yang tuan kata tu Allah tu Tuhan kita, Tuhan kami. Allah salli ala sayyidina Muhammad. Itulah bermula hid, hidayah Allah bagi kat dia. Akhirnya dia masuk Islam. Yang pada zaman hidayah dia di Malaysia. Ya subhanallah ni ruh jadi subhanallah masalah Sayyidina Muhammad maka bila mana dia masukkan dalam kubur, roh akan dimasukkan sekali dan yang ditanya itu ialah roh. Jasad ni bila masuk kubur, dia akan dimakan oleh tanah. Tanah ni akan makan jasad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan tanah ni tempat yang dia makan dulu di mana? Tempat yang dia makan dulu ialah perut dan juga kemaluan basebah Sebab semua kejahatan bermula daripada perut. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau orang tu makan yang baik maka baiklah yang akan keluar daripada dia. Kalau dia makan yang tak baik, yang haram, yang syubhah maka itulah yang akan menimbulkan perbuatan-perbuatan jahat. Dia macam neraka juga. Neraka ni bila seorang tu masuk neraka, tempat yang neraka, api neraka fokus dan makan secara lahap ni di mana? Hati. Hati kita. Dia makan semua orang tu. Jadi perut ni, jadi fokus utama tanah bila mana seorang tu mati, begitu kemaluan seseorang. Dalam tempoh seminggu, dalam tempoh seminggu tu, tempoh yang sangat kritikal bagi bagi mayat yang masuk dalam kubur. Lepas kita anak cucu, anak beranak, bila mana kita ditinggalkan oleh mak ayah orang yang kita mati, jadi tujuh hari itu jangan tinggal. Buatlah amalan, Ya Allah, aku hadiahkan amalan ini pada mak aku, pada ayah aku. Tolong sahabatkan mereka. Lepas tu orang Melayu, Allah SWT mengambil daripada situasi ini, menjadikan tujuh hari ialah tempoh kunuri, buat tahlil, baca Al-Quran dan sebagainya. Sebagai mantu orang mati. Sehinggalah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sebelum tu lah. Ada orang dalam kubur ni, ada ulama kata, dia tak ditanya dengan lima-lima soalan. Dia ditanya dengan dua soalan ya. Kadang-kadang. Ataupun satu soalan. Siapa Tuhan kamu? orang yang hidup cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan dah mendapat makrifatullah kenal Allah hanya soalannya berlegar di sekitar cinta daripada Allah. Tak tanya hal lain tentang Tuhan ya. bagaimana cinta engkau apa semua. Jadi selesai soalan tu habis dia macam orang pemulugar juga. Pemulugar untuk orang yang nak ambil Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nak menjawab jawatan tertentu ataupun nak masuk ke universiti pun ni pada awal contoh contoh nah mula-mula dia tanya satu mula-mula semangatlah pagi bila masuk sesi kedua pukul ke dua nak kena tanya juga tak semangatlah dia tengok jam kalau aku pulun juga tanya ni aku tak balik ni jadi dia pun masalah selamat dia pun tanya ringkas-ringkas ataupun kadang-kadang nak jadi habuan dia bersimbang ya? faham tak ada kawan saya seorang pada peperiksaan akhir di Al-Azhar dia ni Quran dia tak apai dia Quran dia ingat sebab dia baca akhirnya bila masuk depan doktor Salah Sina Muhammad Doktor, yang tanya tu dua orang panel Quran Yang tanya tu Memang mereka Hafiz Setiap pensyarah di Azhar Semua hafaz Pakai serban merah Tak boleh nak kentong lepas Jadi lepas ni Maknanya memang Betul-betul mereka ahli Quran Jadi akhirnya Subhanallah Milah kawan saya tu kena tanya dua orang masuk dua orang sekali kena oh. habuannya yang ditanya kawan tu tapi setiap kali kawan tu lekat kawan saya yang sambung bila dia lekat kawan saya sambung bila dia lekat kawan saya sambung akhirnya masalah sinamat dia kata eh ha, ingat kurang kuat tu no? doktor kata kat dia akhirnya bila gila anda tersembang ya eh? Dia hal dia akhirnya dia lulus. Faham tak? Ini nasib. Habuan. Dia tak boleh tanya tapi jawapan dia kepada tadi itu dah cukup untuk jadi pemarkahan dalam perbezaan Al-Quran. Jadi ada orang ditanya tentang Allah ya. Dan ada orang ditanya tentang Rasulullah. Apa yang kena kena Rasulullah? Macam mana hang hati Rasulullah? Macam mana? Macam itulah soalan tentang Rasulullah. Sebab itu, kita harap kita ialah orang yang tanya tentang Rasulullah. Yang kita cinta. Nah, ini kata ulama Dalam kubur ni begitu. Allah SWT Sena Muhammad, cara Allah SWT menyelamatkan kita semua daripada kubur. Kubur ni sebelum kita lupa, Allah SWT turun-turun dalam kubur ni kita akan dihimpit pesen kubur menyambut orang yang turun dalam dia dihimpit sampailah masalah Sina Muhammad berselisih tulang-tulang rusuk tulang-tulang kita kecuali siapa yang hidupnya membaca suratul mulk sebelum daripada tidur Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad maka tuan-tuan muslim dan muslimat jadi ini ialah satu ilmu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad yang kita akan temui Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bila mana kita kita akan masuklah kubur esok. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Setiap orang akan menemui pengalaman dalam kubur tidak sama. Dan pengalaman ini dia akan diceritakan pula kepada mereka yang dia akan jumpa lepas pada tu hama hang malaikat tanya apa? Aku malaikat tanya satu soalan ya. Ha, satu soalan. Kami banyak soalan. Soalan apa? Malaikat tanya bab Rasulullah Eh hang no, alhamdulillah. Pengalaman tak sama antara seorang dan seorang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, mata Allah sekalian, Rasulullah Sayyidina Muhammad. Maka pengalaman-pengalaman ini bakal kita tempuh. Masuk dalam kubur, Allah Masya Allah Sayyidina Muhammad, masuk dalam kubur. Jasad akan berubah menjadi warna hijau kegelapan. Masuk dalam kubur. Jasad ni cerita jasad ni, bukan kita cerita ruh. Allah Masya Allah Sayyidina Muhammad. Kemudian organ-organ kita seperti paru-paru, hati, limpa, mula membusuk. Itulah jasad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kemudian di alam barzakh pada malam yang ketiga. Kata Imam Al-Qurtubi rahimahullahu taala, sallallahu alaihi Muhammad, maka lendir-lendir dan cecair mula keluar daripada mata kita, telinga kita maka jasad akan semakin membusuk sehinggalah tiba hari ketujuh seluruh tubuh membengkak dan sangat busuk waktu itulah akan main ulat-ulat berulat maka ulat kita akan dimakan ulat setelah dua minggu dalam kubur Allah ulat-ulat itu pula akan dimakan oleh ulat cacing ulat-ulat itu pula akan dimakan oleh cacing dalam tempoh enam bulan Allah SWT Sayyidina Muhammad kita sudah tak ada dalam kubur jasad dah habis yang tinggal tulang rangka saja 6 bulan habis Allahumma ya? Allah SWT Sayyidina Muhammad kecuali para nabi para syuhada orang-orang soleh yang mereka menghafal Al-Quran ataupun mereka guru Quran Kalaupun mereka tak apa, -apa mereka guru Quran. Banyak guru-guru Quran yang mereka tidak hancur dalam kubur. Dan orang-orang pilihan Tuhan yang dipilih oleh Allah untuk mereka jasad mereka kekal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Saya ingat mak mentua saya. Mak ustazah. Selepas beberapa tahun minum, bila mana orang korek kubur sebelah korek kubur sebelah Allah SWT ala sayyidina Muhammad terkeluar Allah SWT ala sayyidina Muhammad cebisan kain dari kubur dia putih melepak bagai tak pernah seperti tak pernah dimasukkan dalam kubur bercampur dengan tanah sedangkan, sedangkan kampung kami tu di Tok Keling tu kalau korek kubur dia mesti jumpa ayat kelebok itulah kampung kami kalau kubur jadi insya Allah Tuhan nak tunjuk jasadnya pun insya Allah dipelihara oleh Allah subhanahu wa ta'ala sebab dia di kampung tu dia kira ajak orang mengaji dia tak pernah dia tak pernah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rasa lemah ajak orang tak mai ajak lagi jom pergi mengaji jom pergi mengaji sampai orang pergi mengaji kalau ada orang keli dalam kampung dia yang menyatukan subhanallah dia mati dalam bulan Ramadan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nah ni orang-orang soleh ia orang yang dipilih oleh Allah waktu mana berlaku satu peristiwa pemindahan kubuk-kubuk di bris, nak dipindahkan berisik kedah nak dipindahkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sebab orang nak buat empangan jadi waktu pemindahan tu berlaku pemindahan kubuk tu berlaku ke beris jaya di sungai pau ada satu orang perempuan tua yang tak reput jasad masih elok dan orang beritahu pada Tok Guru Saleh yang ada pada tiga tu bila sebut orang ni kata Tok Guru anak murid dia tu tara anak murid tara tu dia insya Allah lebih-lebih lagi Tok Guru anak murid dia tu dia bangga anak murid dia dia kata dia cerita orang tua ni Rasulullah Sina Muhammad waktu duduk di pondok Setiap kali selisih dengan Tok Guru menangis. Tak kira lah mana pun. Tok Guru lah pergi mengajak ke selisih dengan Tok Guru. Jumpa Tok Guru. Berhenti menangis. Sampai Tok Guru kata hang ni. Eh, apa? Jumpa aku menangis. Dia teriak. Jumpa aku teriak. Soalan saya Jawapan dia bagi satu ya. Eh, Tok Guru. Saya nak tumpang Tok Guru di akhirat esok nak tumpang Tok Guru dia kata esok dia memberi hati yang berlebih pada Tok Guru dia pun tak hancur dalam kubur jadi subhanallah Allah masalah ala sayang amat ni ha, kecuali orang-orang ni mereka kekal sampai hari kiamat jasad mereka dipelihara oleh Allah subhanahu wa ta'ala termasuk waktu tu yang tak hancur jasad budak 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 umur sekolah rendah dia ni bila dia tak reput orang tanya abang dia adik hang ni amalan dia apa kata abang dia adik dia ni tak bantah mak kalau mak panggil tinggal kerja pak main-main tu tinggal ya mak pergi kedai sah ya mak tak bantah ada budak dak kita bila panggil dia buat bebat lambat mak. mak kata tak main lagi panggil ni ya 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 lu titik kata lu titik Tu mak dia kata itu dulu. Jadi Allah Masalli ala Sayyidina Muhammad. Tapi budak ni patuh pada Pun Tuhan tunjuk. Tuhan nak abad kata. Pada mak ayah jangan bantah. Kena ikut. Panggil kena Nabi. InsyaAllah pun tak reput. InsyaAllah. ni pilihan-pilihan Allah untuk orang soleh-soleh. Yang hidup mereka, mereka ada amalan. Yang mereka dikira oleh Allah. Amalan tu akan nyamatkan mereka. Maka subhanallah. Allah Masalli ala Sayyidina Muhammad dan orang yang al Quran banyak yang tidak reput atau masa di Mesir sungai Nil tu orang mudik sungai Nil tiba-tiba di tebing sungai orang yang orang nampak macam tangan tak tangan dan orang ingat ke macam dengan masalah Sayyidina Muhammad macam dengan akar pokok ke tengok tengok tangan sungguh tangan keluar daripada daripada tebing sungai akhirnya orang pun korek-korek tengok ada satu satu jasad yang tidak hancur. Ha, cuma bila sungai ni ni dia hakis tebing. Tengok-tengok dia siapa? Dia hafizul Quran. Dia seorang penghafal Al-Quran. subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad itu untuk itu orang yang hafal Quran, sayangilah Al-Quran, ulang Al-Quran, baik Quran, Al -Quran tu ingat kerana kita dipilih oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk menjadi pilihan Allah dan kita harap Allah pelihara jasad kita dalam kubur esok insya-Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan dalam kubur ni ada orang ditanya lebih daripada tu <coughs> Bukan sekat lima tu, lebih lagi. Ini <coughs> kata Ibnu Qayyum dalam kitabnya Ar-Ruh bercerita. Allah masalah ala sayyidina Muhammad siapa akan ditanya lebih tu orang yang cuai semayang semayang lambat-lambat Allah masalah ala sayyidina tak jaga waktu semayang hak ni akan ditanya lambat lebih baik jadi bila tanya banyak ni berarti apa habis ya? Lah. lambat ya? Lah. berarti dia akan lekat dengan soalan tu dan dia akan ditibai oleh malaikat dengan sebab dia kecuaian dia terhadap semayang yang dia cuai buat atas muka dunia Allahumma salli ala sayyidina Muhammad yang kedua orang yang boleh baca Quran tapi tak amal dalam Quran Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ada kuasa untuk buat Al-Quran kata banyak dalam Al-Quran yang Tuhan sebut tak boleh buat benda tu tak boleh diamalkan Allahumma salli ala sayyidina contohnya sebagai judi apa ayat kena judi innamal khamru wal maisiru innamal khamru wal maisiru wal azlam bisu min amali syaitan Agak, judi semua tu ialah daripada amali syaitan kena haramkan jadi kita kena ucapkan tahniah pada kerajaan negeri kedah yang telah pun mengharamkan judi buat pertama kali dalam Malaysia orang tak buat lagi kita dah buat dulu dia ni tak boleh kata ni ni gimmick politik tak boleh kata lah kena sokong lah hak tu dia dengan Tuhan dia mengharamkan tu dah betul dah kenalah. lah Allah ala. Allah jangan duk kata lagi gimmick politik tutup kata Alhamdulillah Nahnu nahkum bi zawahir wallahu yatawalla sarair. Kita hukum yang zahir. Hadalah hati perut MB serah pada Allah. Tapi itulah soalan Sayyidina Muhammad. Itulah yang dikata. Jadi orang yang Allah Subhanahu ala Sayyidina Muhammad melaksanakan pengharaman judi ini dan tak bagi lagi ataupun kontrol selesai neraka sebenarnya Allah mustafa alaihi ialah kena berjiwa besar dan kena buat tak kisah memang bila kita buat baik Allah mustafa alaihi Muhammad pun orang kata buat jahat lagi-lagi jadi kalau ada kesalahan MB hal lepas-lepas jadi kita maafkanlah sebab Allah masalah ala sayyidina dia buat lebih besar lagi Allah masalah ala sayyidina Muhammad iaitu mengharamkan yang peka, mengharamkan perkara yang Allah subhanahu wa ta'ala haramkan Allah masalah ala sayyidina Muhammad dan saya tengok komen-komen bukan sekadar orang Melayu sokong Cina pun sokong masalahnya orang Melayu tentang pula tu pelik janganlah tentang kebaikan ni benda baik jadi yang baik kena kata baik politik tak mana pun kalau baik kena kata baik kalau tak baik Baru kata kata tak baik. Itu baru betul ya orang Islam. Kalau tidak, hang Islam apa? Itu tuan-tuan, muslim dan muslim yang menghormati Allah sekalian. Jadi, orang yang boleh baca Al-Quran, tapi tak mengamalkan Al-Quran, dia akan ditanya berkenaan hal-hal Hant tak itu. Lekat, akan ditibai oleh malaikat sampai hari kiamat. Allahu Akbar. Macam-macam. Dan ada juga orang yang di orang yang dipanjangkan sisaan sebab hadas berkait dengan kencing saja satu masa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam berhenti di satu tanah kubur Nabi berhenti di, di satu tanah kubur Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Nabi ambil satu pelepah tamar Nabi belah dua ada dua kubur jadi Nabi pakai Nabi pacak satu kubur Nabi pacak di satu kubur yang yang lagi satu. Nabi kata, Hak ni ni dia panjang dalam kubur sebab dia duk mengandung mengandu domba, duk pelaga orang. <tuh> Maknanya, hak salah dia lekat. Hak di dunia tu, Tuhan nak bagi lekat, nak siksa dia. Berarti dia bukan ditanya lima soalan, lebih daripada tu. berkenaan dengan hak dia buat tamakan dunia. Mengkucar-kacirkan orang, memecah-belahkan -mem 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 orang. Jadi, dia duk mengandu domba bagi orang kelih bawa fitnah. Hak ni masalahnya dia kencing tak selesai. Dia semayang dengan kencing dia. Dia pasti kencing. Tapi dia tak habis kencing tu. Tak sejat habis. Dia tak isi berok. Jadi kencing tu kena baju dia. Kena kain dia. Dia semayang. Jadi dia akan disiksa dengan sebab hadas. Sebab tu orang Islam kena jaga maudok-maudok. Mungkin dia kata tak apa. Tapi semayang ni dia kait dengan Allah. Semayang tak boleh dalam keadaan pakai pakaian najis, badan kita tak boleh. Jadi, mesti dengan Allah semua bersih dan suci. Mesti elok. Kalau tak, nanti seseorang itu, na'udzubillah min zalik, akan ditibai oleh malaikat, Disiksa oleh malaikat. Maknanya, hak akhirat lah, hak depan tak tahu lagi hak tantu dulu. Nauzubillah min zalik. Dan ada orang yang selalu berbohong. Hidup ni kelentong orang, tak sama je, tak tak, tak selamat juga. Kadang-kadang bohong pihak atas kepala tapi penipu besar. Kelentong orang. Hmm, tak lama masuk kubur esok kena. Nauzubillah min zalik. Mungkin juga orang tak keluar zakat pun akan kena juga. Bahkan yang kena siapa dah? Hak akan jadi masalah kubur ni. Hidup membazir. Ada duit peruntukkan negara diberi. Tapi guna lebih-lebih korang ikut suka. Duit keluar membazir. Sedangkan banyak golongan yang memerlukan bantuan. Jadi yang membazir itu tidak selamat. Kita di rumah bagai contoh. Di rumah. duduk di rumah ni, Masak banyak-banyak tapi lempak setengah, buang setengah. Tak selamat dalam kubur. Dia ni masak banyak mana pun tak apa, yang penting habis. Allahumma salli ala sayyidina. Kalau tak habis, hai tak habis tak mau buang. Eh, siapa kita nak hantar bagi lepas boleh makan? Jangan buang ya. Allah salla ala sayyidina Muhammad. Patut orang kampung lepas belayam. Belayam ni supaya hak tak habis boleh beri bagi ke ayam tapi kalau duduk di kondominium nak bela apa tak makan nasi no jadi kalau macam tu pandai-pandai lah tu supaya kita jadi orang yang tak membazir Allah masana Allah masana ala sayyidina Muhammad mekan juga orang yang di dunia ni dia makan harta riba pun tak selesai beli rumah dengan cara riba beli kereta dengan cara riba dalam kubur tidak akan selamat jadi ejah lah benda ni sebelum kita mati kita kena selesai tamu muka dunia kalau kita tak selesai siapa nak selesai Allahumma salli ala sayyidina ni ialah demi survival kita hidup dalam kubur esok antara lain orang yang akan dikenakan sisa alam kubur ialah orang yang makan rasuah ni jaga-jaga orang yang terdedah kepada masyarakat kerja yang melibatkan tak lepas daripada rasuah polis kastam, immigration antaranya ni maknanya benar-benar ni orang akan sogok jadi wahai para umat Islam jaga diri daripada rasuah Nabi sebut Ar-Rashi wal-Murtashi finnar Orang bagi rasuah masuk naka Orang terima rasuah masuk naka Nauzubillah min zalim Dan kemudian jaga Fitnah ma fitnah sesama Islam Pun tak selamat juga Demikian juga orang yang Tidak amanah dalam dalam tanggungjawab yang diberikan pun tak selamat juga. Masuk kubur jumpa anak. Lah. Jadi insafilah kehidupan yang bakal kita tempuh dalam kubur esok ialah merupakan kehidupan yang tersangat menduga kita dan ada ujian yang begitu besar pada kita kita harap Allah selamatkan kita semua daripada azab kubur daripada fitnah di alam kubur dan kita harap Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita insan-insan pilihan yang seronok di alam kubur dan diberi lihat oleh Allah Subhanahu Wa Taala Allahumma salli ala sayyidina Muhammad syurga sebelum kita masuk syurga duduk di kubur Allah akan buka satu lubang untuk kita menghidu bau syurga syurga tak masuk lagi tapi dah menghidu bau syurga maknanya siapa-siapa yang menghidu bau syurga dia akan masuk syurga insyaAllah jadi mudah-mudahan kita semua sedang sedang mendapat rahmat dan sentiasa mendapat berkat dan terima kasih kepada penaja kita yang telah menaja majlis kita pada hari ini iaitu grup infak masjid Darussalam 15 jazakumullahu khairan kathira jadi mungkin muslim muslimat ada yang bertanya macam mana kami nak masuk grup ni jadi grup infak masjid Darussalam 15 ni satu grup diantara uh, di antara grup-grup uh, penyumbang untuk mempersiapkan masjid darsa dan yang kita minta daripada penyumbang kita ialah sekurang-kurang sumbangan ialah RM10 setiap bulan insyaAllah jadi kalau walaupun RM10 tapi kalau banyak jadi insyaAllah siaplah masjid itu dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. mudah-mudahan kita semua sentiasa mendapat rahmat dan berkat dan uh, masalah ala Muhammad sekarang kita ada uh, ada 20 grup. Jadi kalau ada petah uh, 21 grup. Alhamdulillah. Jadi kalau ada lagi yang nak uh, nak join insya-Allah. Jadi uh, perkara tu akan ada uh, perhatian oleh admin insya-Allah. Wallahu subhanahu wa taala a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. إياك نعبد وإياك نستعين نستقيم الله, الله من اللهم نبر قلوبنا ميلاتك اللهم نبر قلوبنا ميلاتك اللهم نبر قلوبنا كما نوات الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك 好是的，没我报名。